Hari ini kita nak review satu unit Japan Recon Isuzu MPR81 automatic manual transmission. Maksudnya dia adalah automatic punya lori. Dia tanpa clutch. So kita kenali dia sebagai smoother. Okay. So ini adalah lori 3 tan. 17 kaki punya chassis. So ini condition chassis Japan 17 kaki. So belakang dia pakai 4 tayar. Dia adalah di kategori light truck. Okay. So Isuzu MPR81 dia pakai engine 4.8cc 4HL1. Okay, kita tengok interior. Interior Isuzu basically ialah macam ni. Dan ini adalah dia punya gear knob. Okay, ini adalah automatic punya gear knob. So kita tengok pedal. Dia hanya ada pedal minyak dengan brake sahaja. Dia tak ada clutch. So dia punya gear macam shiftronic. Kita boleh pilih nak auto atau nak shiftronic manual. Inilah engine 4.8cc 4HL1. Turbo intercooler. So engine ni boleh generate 118 kW pada 2700 RPM. 118 kW sama macam 158 horsepower. Torque dia ialah 425 Nm pada 1500 RPM. Okey, ini pandangan enjin di sebelah kiri. Ini ialah pandangan enjin di sebelah kanan. Okey, dia punya intercooler di depan. Kita boleh nampak intercooler dia. Turbo dia pun kita boleh nampak, inilah dia punya turbo. So dia ialah automatic 6-speed. Okay. Ini main peranan yang utama. Okay. Dia control gear masuk. So ini ibarat macam computer box untuk dia punya gearbox. Okay. So di sebelah kanan adalah dia punya air cleaner. Unit ini dia punya tire nut adalah 6 tire nut di depan dan di belakang pun 6 tire nut. Dan suspension system untuk depan ialah dia pakai leaf spring. So belakang punya suspension system pun sama, pakai leaf spring. So memang ready untuk bawa berat. Inilah gearbox belakang dia. Okay. Lori ini siap dengan ABS. So inilah dia punya ABS pump. So dia punya safety feature. Inilah gear knob untuk lori MPR81 auto ni. So gear knob dia ada tulisan smoother. Okay. Dia ada neutral, reverse. D ialah manual mode macam shiftronic plus minus. Lepas tu A ialah full time automatic. Ini ialah button economy. Okay. Ini ialah first start. Kalau kita masuk automatic, biasa dia akan start dengan gear number 2. Kalau kita tekan first start, dia akan start dengan gear number 1. Okay, ini ialah button yang tambahan. Sebab gear ni tak ada P punya parking punya punya gear. So dia ada button tambahan. Boleh lock dia punya gear masa parking. So kita switch on, kita pusing ke 1, dia akan lock, tak nak bagi lori ke depan masa parking. Okay, kita switch kepada R, dia akan lock belakang. So ini sangat berguna masa parking di tempat serong. Okay, kita pergi test drive Recon Isuzu MPR81 4.8cc dengan automatic 6-speed punya gearbox. Okay, dia dikenali sebagai smoother. So dia boleh pilih automatic atau manual transmission. Okay. So kalau manual transmission dia ialah macam synchronic. So lori ni memang dia tak ada clutch. Dia tak ada clutch, so tak ada clutch pedal. Dia hanya ada pedal minyak dan pedal brake sahaja. Okay. So sekarang kita dalam automatic mode. Economy mode pun kita
akan mengurangkan pancutan minyak diesel ke dalam enjin dan mengurangkan penggunaan diesel. So itu ialah function ekonomi mode. Kita tutup function yang tu. So enjin ni ialah 4.8cc 4HL1. Hanya chassis cap sahaja. Maksudnya kita belum pasang body lagi, hanya kepala dengan chassis kosong sahaja. So ini chassis 17 kaki panjang. Okay, BDM 7500. So lori ni RPM dia dalam 3008 rate line. Thank you.
100. Berarti bawa laju hanya untuk demo sahaja. Kita untuk hari ini untuk Recon Isuzu MP81 automatic gearbox sampai sini sahaja. Terima kasih kepada semua sebab menonton.